korang. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat petang. Uh, hari Sabtu ni selalu kalau hari Sabtu ni waktu korang rehat. Okay, tapi dah cuti kan. Cuti PKP ni. PKPB ni. Dah seminggu lebih korang rehat. Eh seminggu eh. Dah dua minggu lah. Dua minggu korang rehat. And kita pun tak tahu apa status lagi. Buka ke tak sekolah 27 hari bulan, 28 hari bulan. Apa so pandangan korang? Sekolah buka ke? Sekolah akan kekal tutup ke? Okay, macam komen sikit. Korang rasa sekolah buka ke sekolah tutup? And korang suka yang mana? Sekolah buka ke sekolah tutup? Tutup. Daniel tutup. Faris tutup. Confirm ke confident ke apa ni? Confirm tutup lah. Kalau buka pun korang tak nak pergi lah. Ha? Huh? Kalau buka pun tak nak pergi lah. Okey. Okey, tutup. Oh. Confident je semua. Okey, kita doa yang terbaik lah. Cikgu pun tak tahu. Buka ke tutup, cikgu pun tak tahu. So, cikgu plan kelas dua minggu ni. Sampai sebenarnya cikgu pun tak ada masa rehat. To be honest dengan korang. Sebab bila tiga kelas, habis kelas, cikgu upload kat YouTube. Lepas tu nak ni. And sampai cikgu pun tak ada masa nak sendkan video. Belum send video. Lepas tu uh, Bahan pun sebenarnya Ada bahan bila korang Klik dekat email Siapa yang pernah join sebelum ni Okay Klik bahan tu dah siap ada Tapi kali ni sebab ben, uh, Kelas kita dua minggu ni sebenarnya Last minute plan Okay last minute plan Yang Bila sekolah tutup Dan uh, ada yang tanya cikgu tak buat kelas ke So cikgu pun buatlah kelas Okay ada bahan yang cikgu dah sempat upload Tapi ada yang cikgu tak sempat Okay nak buat uh, Dalam sistem tu To be honest is not that uh, Easy job lah Uh, tapi cuba nak memudahkan korang Dan memudahkan cikgu juga, so cikgu buat jugak lah And cikgu Tukar sikit cikgu email Right cikgu email, so selalunya email uh, Sebelum kelas, okay cikgu akan email sebelum kelas So petang ni patut ada 20 orang, 25 Tapi sekarang kita ada lebih kurang 18 orang je But I think it's okay, kita boleh start Okay, so Kelas petang Sebelum ni siapa yang join daripada awal okay, yang join daripada awal ada betul-betul follow dari awal ada dalam 15 16 orang yang join daripada the first day of the class start PKP cikgu ulang balik bab 2 bab 3 bab 4 bab 5 sampailah kelas malam radioaktif topik terakhir form 5 okey so kita cover sikit paper 1 paper 2 So dia punya objektif dia adalah untuk recap semula Okey, itu untuk sepanjang uh, minggu yang lepas 9 hari. So, step hari ni, hari ni adalah cikgu plan untuk tips uh, paper 2. Okey. Ah, uh, Cikgu tak pasti terlalu awal ke ataupun mungkin kelas ni korang dah pernah join. Which is tips ni benda yang selalu di share oleh uh, dekat sekolah selalu ada program tips. Tips ni selalunya ada program dekat sekolah. So I'm not sure korang dah ada belajar ke belum And teknik menjawab semua tu selalunya dah ada lah Maybe during korang form 4 ataupun during korang awal-awal tahun Should be dah ada. Tapi cikgu buat juga Okay, in case korang belum lagi pernah tahu ataupun ada kesalahan-kesalahan yang korang tak tahu Yang hopefully korang boleh belajar daripada kelas ni So that's my hope lah Okay, itu cikgu punya ni Okay. So ini ada kelas yang agak uh, Fokus dia adalah untuk tengok perkara-perkara yang Cara menjawab, cara menulis yang betul. Okay benda-benda macam tu je dia punya fokus So cikgu gunakan soalan SPM sebenar Cikgu pilih 2014. Okay kenapa cikgu pilih 2014 sebab uh, Kalau korang tak download yang ni Korang ada option untuk buka dekat uh, buku pasir Okay so ada student dia ada buku pasir So ada yang beli buku pasir 2000 uh, Dia punya set sampai 2018 Okay ada juga yang beli pasir dia punya set sampai 2019 So 2014 ni should be ada lah uh, Kalau dia ada buku pasir korang boleh guna buku pasir no problem Okay so main dia adalah paper 2 So paper yang paling banyak markah So hari ni kita punya fokus adalah untuk tengok soalan bahagian A Okay bahagian A kat sini So korang akan terima soalan macam ni juga Muka surat dia sama je Depan ni macam ni juga Cuma dia ada beza sikit kat sini lah ha, Dia akan tukar Dia tulis Mana pakai pen hitam Okay dia akan tulis 2020 Itu je Eh 2020 apa Ha kan korang punya dia nak tulis apa 20 kosong ke 21, satu? So, it should be dia akan tulis 21. satu. And bulan ni nanti dia tukarlah bulan Januari. Kalau tak ada penangguhan. Okay? So, kertas 2 jam setengah. Cikgu akan bagi tau benda standard. Jangan lupa tulis kad pengenalan. Angka geliran. Tulis dulu sebelum mula. Itu perkara penting. And then korang akan ada 12 soalan. Total markah adalah 100. Kertas ni sangat penting sebab uh, Soalan yang bagus Tulis tahun apa Yes Cikgu pun tak tahu dia akan tulis tahun apa SPM 2020 atau SPM 2021 Patut SPM 2021 lah Okay So Ada 10 soalan kena jawab Okay Dan markah kertas 2 Sebenarnya dia Berapa markah kertas 2 dia Korang akan reflect The whole marks Contoh kalau kertas 2 korang dapat dalam 70 something, your whole mark should be around that mark. 70 something. Okay, itu kalau paper 2 dapat 30 lebih, uh, paper 3 korang jawab dengan teknik yang betul dapat 30 lebih per 40. So, your mark will be around this mark. Around markah paper 2 punya markah juga. Okay, sebab tu paper 2 menyumbang banyaklah lah markah korang. Okay, menyumbang mark banyak markah. So hari ni kita akan tengok bahagian A, lapan soalan pertama macam mana bentuk and then apa yang boleh tulis, apa yang tak boleh tulis Okay, uh, dia punya tip and trick semua Okay, yang pertama daripada 60 markah Cikgu mulakan dengan tip dulu So 60 markah, korang nampak markah dia bertambah 4, 5, 6, 7, 8, 10 dengan 12 So daripada 8 soalan, dia akan bahagi sama rata Sama rata tau, sama rata So akan ada 4 Soalan, mesti form 4. Empat soalan lagi, mesti form 5. Mana-mana topik form 5. So, korang belajar empat, uh, sorry, campur bab satu jugalah. Lima uh, chapter form 4, tapi tolak bab satu sikit. And, lima topik form 5. So, dekat bahagian A, dia hanya boleh pilih empat-empat. Bab, bab eh. Bila bab bermaksud subtopik yang dipilih tu, nasib. Ada soalan yang subtopik dia pilih bergabung Maksudnya dia pilih bab 2 Tapi soalan tu bergabung 2.3, 2.4 Okay uh, Ataupun dia pilih satu subtopik sahaja Itu okay, dia punya ni So markah yang banyak dekat bawah So korang punya fokus Kita ingat eh Bila kita nak jawab kertas ni Kita nak score Bukan nak score 100 Kita nak score maximum marks So if you want to score maximum marks Start answering soalan yang banyak markah Lima, enam, tujuh, lapan. Okay, bila kita jawab tiga ni, korang boleh kira berapa total marks yang korang boleh dapat dengan menjawab empat soalan. Dan kalau empat soalan tu betul semua, okay, akan dapat berapa? Dua belas lapan dua puluh lebih kurang tiga puluh lapan Sorry, per enam puluh. Okay, hampir-hampir dua -hampir per tiga dari bahagian A. Okay, so markah paling banyak dekat bawah. Daripada bahagian A, nombor lima dengan nombor enam ni, bentuk soalan dia sama. And selalunya, kalau satu keluar topik form 4, satu lagi akan keluar topik form 5, or vice versa. Kalau dia keluar yang ni form 5, yang ni akan keluar form 4. Okay, bentuk soalan dia sama. Compare. Nanti kita akan tengok soalan dia. Compare. Okay, ada yang tanya boleh ke guna simbol, kalau nak guna simbol macam mana, ha, tu kita akan tengok kat sini Okay, 7 dengan 8 Soalan nombor 7 adalah mirip bahagian B Soalan nombor 8 adalah mirip bahagian C Okay, sebab dia nak uji aras yang sama Okay, aras yang sama Nombor 7 ni dan bahagian B adalah modify Okay, modifikasi Nombor 12 ni uh, nombor 11 atau 12 dan nombor 8 adalah kemahiran korang untuk buat keputusan. Okey, keputusan mana yang paling sesuai, mana yang paling bagus, kenapa korang pilih? Tapi at the end, reason dia still based on your physics concept, concept physics. Okey, concept physics. Okey, kita pergi uh, the first one. So dia random. Okey, dia random. Yang pertama dia akan ada formula. Ada beberapa formula ada dekat kertas dua tapi tak ada dekat kertas satu. Okay ada dekat kertas dua tapi tak ada dekat kertas satu. Yang pertama ada dekat kertas dua tak ada dekat kertas satu adalah formula yang ini. Nombor tujuh ha. belas. Siapa tahu tujuh belas ni untuk apa? Untuk cari apa ni nombor tujuh belas? Okay formula nombor tujuh belas tu cari apa tu? Ha. Ini idea Critical angle Sudut genting Okay ha, Ni untuk Pantulan Dalam Penuh Kalau soalan tu ada dekat kertas 2 ha, Confirm kena pakai formula tu So kalau pakai pun tak apa Dia ada Okay Lagi Yang tambahan Ada dekat kertas 2 Tak ada dekat kertas 1 Adalah Nombor 20 So beza dia tak banyak lah ha, Beza dia tak banyak okay. Yang lain sama So random, bila cikgu kata random, dia boleh letak bab apa dulu. Contoh kat sini. Ini bab pertama elektromagnet. So soalan nombor satu adalah topik form 5. Bab 3. Okay, so bila kita bab 3, kena bezakan. Bab 3 ada berapa subtopik? Ada 3 subtopik. Okay, daripada 3 subtopik, ni subtopik yang mana satu. Okay, so bila ada bateri, ada wayar, tak ada magnet. And then ada perkataan elektromagnet. Okay, so ini topik 3.1. Okay, 3.1. Baca dua soalan. Ha, kalau nombor satu, empat markah je. Okay, pertama dia tanya, tandakan pada jawapan yang betul dalam kotak yang disediakan. Okay, so elektromagnet adalah temporary magnet. Okay, cuma kalau kata korang tanda macam ni, contoh. Atas korang tanda betul, bawah tanda salah Dapat markah ke tak? Ha. Okay. Dapat markah ke tak? Alright, ni dapat markah Kalau kata korang tanda macam ni Pangkah dekat sini Dapat markah ke tak? Ha. Okay So, kalau pangkah pun Sebenarnya dapat markah Satu Cuma dia, rasa, dia akan giling kepala lah kau tak ikut arahan Dia dah kata dah tanda right yang pergi tanda pangkah buat apa uh, So dia akan tutup mata dia akan terima Yang tak terima kalau korang tanda dua-dua Contohnya dua-dua uh, right atau dua-dua pangkah Dia tak terima Okay dua-dua right atau dua-dua pangkah dia tak terima So kalau boleh buat buat right je lah Okay senang buat right je Okay, so ini juga jawapan kalau kata soalan ni tak semestinya duduk nombor satu Konsep yang sama, dia boleh duduk dekat nombor lain Okay, so kalau nombor satu, selalunya dia tak tanya maksud lah ha, Kalau kat sini tak tanya maksud, tapi kalau kata dia maksud dekat bahagian yang belakang Nombor tiga, nombor empat yang dia boleh tanya maksud, dia akan tanya maksud So apa maksud elektromagnet korang boleh tulis ni Elektromagnet is a temporary magnet Magnet sementara Tapi ayat tak penuh tu Kalau korang nak tulis elektromagnet is temporary magnet Ni maksud dia tak tak lengkap. Maksud dia kena tulis electromagnet is temporary magnet. Okay, when current flow. When there is a current flow. Okay, dia adalah magnet sementara apabila ada arus mengalir perkataan ni penting. Kalau maksud ini penting, arus mengalir. Okay, sebab kalau tak ada arus, dia tak jadi magnet. Okey, tak ada arus tak jadi magnet. So bila topik ni, topik ni tak ada pengiraan. <coughs> tak ada pengiraan. Oh, satu lagi tip penting. Kertas 2, jumlah markah pengiraan selalunya tak lebih daripada 16 markah for the whole for the whole paper 16 per 100 ini kira-kira okay. so in case korang confuse nak jawab kira-kira maksudnya korang rasa eh tak boleh jawab lah tak dapat lah formula dia apa nak guna no worries kalau korang salah semua pun markah dia adalah tolak 16 okay, tolak 16 so kalau boleh antara perkara untuk kertas 2, yang cikgu selalu nampak kesalahan Bukan kesalahan lah Bagi cikgu benda tu akan uh, Absorb your time Consume your time And you still do it Hafal maksud Okay Please jangan fokus dekat hafal maksud Okay ada student yang tanya cikgu uh, Dia hantar uh, Cikgu ni saya ada senarai semua maksud Saya kena hafal ke semua ni? Tak perlu Bukan tak perlu, hafal Boleh but don't put your Effort too much on hafal Sebab soalan maksud sentiasa markah satu Okay markah dia sentiasa satu Alright And selalunya maksud yang suka keluar Korang buat pasir Tengok maksud yang sama je Dia tak tanya out of the box sangat So kalau yang korang hafal tu memang banyak Memang ada banyak So kita ambil yang selalu masuk cukup Okay yang selalu masuk cukup Okay So next at wire PQ label the direction of current. Okay, tandakan arus. Lepas tu satu lagi. Uh, dia kata current increase. Apa jadi kepada number thumb tag and give your reason. Itu dua markah terakhir. Okay, kita tengok dulu. Nak tanda current. Macam ni korang nak tanda current. Okay, korang nak tanda current terpulang. Boleh juga tanda macam ni. Anak panah macam ni. Dari sini boleh. Nak buat bawah ni pun boleh. Current. Uh, yang atas ni tak boleh lah sebab dia minta PQ. So korang boleh tanda sini. Uh, PQ kat sini. Uh, dia minta PQ. Kalau dia tak bagi tahu PQ, kau boleh tanya on the circuit. Korang boleh je tanda sini. Betul. Tapi sebab dia dah, dia dah state PQ. So tanda arrow ke bawah. Sebab current always flow from positive to negative. Okay. And then seterusnya. Uh, macam ni macam nak jawab dia. Alright. Nombor satu. Kalau current increase, kita tahu bila current increase Dia punya kuasa magnet bertambah So kita akan kata Dia punya ni increase Number of thumbtack Increase Bertambah Okay, tulis bertambah pun dah cukup Sebab bahagian A Jawapan dia kena neat ha, Tak perlu nak panjang-panjang Tak perlu nak buat bilangan paku tekan tertarik bertambah Tak perlu, bahagian A tak perlu Cuma nak cikgu nak tengok korang punya jawapan nombor 2 Apa pandangan korang nombor 2 Nak tengok jawapan korang betul ke tak untuk nombor 2 okay. Kenapa bilangan paku tekan tertarik tu bertambah Apa reason korang Okay so Sini okay, ni korang punya pandangan. Cikgu tulis kat tepi ni. Okay, other than this. Okay, selain daripada ni. Strength of electromagnet increase. Okay, tu dia punya reason. Selain daripada ni. Okay, ni boleh. Terima. Nilai arus bertambah. Okay, jumpa dah. nilai arus bertambah. Ni jawapan kawan korang. Ini tak terima. Okey, kenapa tak berterima? Sebab dia dah bagi tahu. Arus ditambah, dia bagi tahu. Okey, dia dah bagi tahu arus bertambah. So kalau kita kata uh, dia punya bertambah sebab nilai arus bertambah. Kita ulang balik, tak boleh. So yang betul adalah bila kita tambah arus, apa berlaku? Kita kena cerita apa berlaku, reason tu apa berlaku bila tambah arus So kekuatan medan magnet bertambah, yang tu boleh Okay, okay kalau magnitude of magnet increase, okay So kalau nak guna perkataan magnitude of magnet okay, Ingat eh, hari ni kita punya fokus adalah nak membincang macam mana cara menjawab So cikgu Berharap jawapan korang Supaya kita tengok Boleh nilai Mana betul Mana tak boleh terima Okay Magnitude of magnet uh, Boleh Tapi tak lengkap Sebab Yang tadi tu kena faham Bila arus mengalir Dia bukan magnet tau Magnet yang ni Ni magnet Ni magnet ha, Ni magnet Kalau yang ni apa yang tepat Magnitude of Magnetic field Increase Baru betul Okay, ni, ni jawapan ni kawan korang hantar secara private Eh kalau boleh tulis je lah to everyone, segan eh? Tak. Kawan korang tak ada dekat sebelah pun segan ke? Diorang orang boleh baca je jawapan korang, dia tak tahu siapa Okay, boleh eh? So nilai arus tu je yang tak boleh terima Sebab kita ulang balik Okay Alright. Clear? Eh? So dapatlah 4. Ada sebarang soalan untuk ditanya kat situ? Ada? Tak ada? Okay. So tu contoh yang korang bagi tahu. Uh, kita tengok soalan bawah pula. Eh, tak gerak okay. Alright, apa lagi contoh jawapan tak terima ha, Contoh lain kalau korang kata uh, The strength of magnetic field is uh, Directly proportional to current Itu pun tak terima Okay, korang kata kekuatan magnet Berkadar terus dengan arus Itu pun tak terima Sebab apa tak terima Okay, kenapa kalau cik kata hubungan dia apa uh, strength of magnet directly proportional to current kenapa dia tak terima? Sebab kita tak ada graf. Kalau korang nak cakap directly proportional apa semua, kalau ada graf boleh cakap. Kalau tak ada tak boleh. Okey, uh, so tu tak terima. Nombor dua ini bab 3 form 4. Tadi form 5 ni form 4. So, bab tiga, orang belajar pressure solid, pressure liquid, pressure atmospheric and gas. So, ini pressure atmospheric and gas. Okay. So, bila atmospheric and gas, dia akan tanya ni. Namakan alat. Dia mesti tanya. Sebab apa dia mesti tanya? Sebab selalu student confused. Antara alat ukur atmospheric pressure and alat ukur gas pressure. Atmospheric pressure, nama dia adalah barometer. Okay, barometer ha, So term kena betul Kalau satu lagi adalah manometer Okay Satu lagi manometer Manometer untuk gas Manometer yang ni ha, Ni manometer Okay ni gas ha, ni manometer okay, Kalau nak tepat lagi ha, Ni bijak Barometer dah bijak Mercury barometer Barometer mercury lagi bijak Makah sama, satu Barometer pun satu markah Jawapan bijak sikit, barometer mercury pun satu markah Okay, kenapa? Ha, ni, yang boleh benda macam ni yang cikgu nak korang jawab Okay, so apa alasan korang? Kenapa pakai mercury? Kenapa pakai mercury? Why you use a mercury? Hmm? Less than 50 apa dia bunyi aku tu? Last oh, okay, okay. Kenapa? Okay, so ketumpatan tinggi boleh. Okay, ketumpatan tinggi. Sekejap, ada jawapan ni yang satu lagi meningkatkan ketumpatan salah. Ketumpatan tinggi boleh. Uh, meningkatkan ketum ketumpatan tak boleh. Okey, ketumpatan tinggi boleh meningkatkan ni uh, meningkatkan tak betul lah. Uh, ni tak boleh kata meningkatkan. Okey. Uh, so kenapa sebab kita kenapa tak pakai air? Kalau mercury, mercury ketumpatan dia tinggi. 13600 kg M-3. Kalau air water 1000 je. Ha. Tidak melekat increase uniformly, increase uniformly ya, increase uniformly, increase uniformly, meningkat secara seragam. Okey, boleh meningkat secara seragam increase uniformly boleh. Okey, so ni boleh terima increase uniformly. Eh nampak ke tu ke cikgu kena zoom yang yang tepi ni? Okay increase uniformly boleh. Uh, tidak melekat pada dinding bekas. Yes boleh. Tidak melekat pada dinding bekas pun boleh. Okay ada lagi yang boleh kita tulis uh, legap pun boleh. Legap. Okay, kalau nak tulis macam ni. Dia kalau korang tulis contoh eh yang salah. Yang salah kalau salahnya ni kalau salah. Kalau salah kalau tulis contoh mudah dibaca ha, ni salah Kenapa pakai mukri? Mudah dibaca, salah ha. Okay Itu tak diterima Mudah dibaca, mudah dilihat, ha, itu tak diterima okay. Yang lain ni semua diterima okay. Jawapan korang yang lain tu diterima ha, Ketumpatan dia tinggi uh, Increase uniformly, meningkat secara seragam, dia naik seragam Okay, mengembang seragam. Okay, meningkat seragam. Ha, tidak melekat, legap tu boleh terima. Okay, satu markah. Okay, yang bawah pula. Oh, tadi ada four time barometer. Oh, four time tak boleh. Four time tak boleh. Four time barometer dekat itu dia yang dekat dalam kapal terbang. Yang ni mercury barometer. Okay, ni mercury barometer full barometer tak boleh. Ha, ni ada yang tanya cikgu full barometer tak boleh. Okay ni mercury barometer. Okay nyatakan tekanan atmosfera dalam sentimeter mercury. Okay tengok kat gambar nak cari tekanan atmosfera tengok je tinggi dia berapa. So dia akan jadi 76 sentimeter mercury. Okay tekanan atmosfera ada tiga tau ada tiga unit. Tekanan atmosfera kalau pakai mercury 76 cm mercury. Tapi kalau korang pakai air, tekanan atmosfera, kalau pakai air, air dia akan jadi 10 meter air. Okay. So, dia punya ketinggian, ha, ni sebenarnya formula dia P, H, Rho, G. Kalau korang P over H, Rho, G, kalau pakai air, air ketumpatan rendah. So, dia punya ketinggian tube tu akan naik tinggi. Sampai 10 meter. Okay, tapi kalau kita pakai mercury, mercury ketumpatan dia tinggi. Okay, density dia tinggi, 13,000. Air 1,000 je. So, dia punya H naik rendah, 76 cm. Okay, so, jawapan dia 76 cm mercury. Alright, macam ni kalau cikgu tulis macam ni. 0.76 meter mercury. Hmm atau jawapan hijau 76. Ha terima ke tak? Okey jawapan biru terima ke tak? Ha, jawapan biru terima ke tak? Okey jawapan biru tak, jawapan hijau. Okey, jawapan biru tak, jawapan hijau. Okey. Jawapan hijau ni dia terima sebab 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 dia dah bubuh unit Dia bubuh unit okay. Lain kalau dia kata nyatakan tekanan atmosfera Berdasarkan barometer Dia tak bubuh unit So dia tak bubuh unit korang kena bubuh ni okay. So yang tu, hijau tu dia, dia terima macam Diterima lah jawapan tu diterima Kalau yang bawah ni tak diterima Kenapa? Sebab dia nak sentimeter mercury kita bubuh meter uh, yang tu dia tak terima Okay, tengok eh. Nombor dua adalah soalan pertama melibatkan pengiraan. Okay, sekarang kita kira eh. Ni dua markah. Maksudnya baru pertama kali kena kira. Dua markah. Okay, soalan kira, -kira sekarang dua markah. Ha, dekat soalan nombor dua. And soalan nombor dua dua. Nombor dua B dua. Ha, nombor dua B dua. Ha, dua markah. Okay, so kita nak kira. Dia nak dalam unit pascal. So bila dia nak dalam unit pascal, tekanan untuk ni dia adalah cecair so guna tekanan cecair formula ni diberi kat depan H rho G okay, tolong bubuh formula bubuh formula tu akan buatkan korang nampak macam ni tau sebenarnya so, nanya bubuh formula uh, tak ada markah ok bubuh formula tak ada markah tak dikira markah pun cuma dia nampak macam korang tahu lah benda tu eh nampak kemas korang main jalan kerja ok So bila pemeriksa tanda, dia nampak macam korang ni tahu So dia akan sentiasa anggap jawapan kat bawah tu, oh, budak ni tahu, budak ni tahu, budak ni tahu Walaupun mungkin korang ada tersilap sikit, dia macam ah oh, tersilap sikit, dia macam boleh linian lah Okay And bubur jalan kerja, walaupun dua markah bubur jalan kerja Okay ni cikgu nak bubur yang ada unit tapi kalau dalam exam tak bubur unit pun tak apa okay, Yang pertama kesalahan yang korang kena hati-hati adalah ni Kena tukar meter 0.76 meter Dekat sini kena pakai meter Okay, cikgu nak tunjuk kenapa pakai meter. So dia bagi 13.6 kali 10 kuasa 3 kg m 3. Alright. And then darab dengan gravity. So 10 ms negatif 2. So cikgu buat macam ni lah. 10 s2. Okay, kita tunjuk dia punya unit. meter potong, satu potong, meter potong, potong satu lagi daripada tiga sekarang dah tinggal satu. So unit dia dekat situ. Okay. 0.76 kali 13.6 kali 10 korang akan dapat Okey, satu kosong tiga tiga enam kosong. Okey, kg over ms 2 Okey, and then uh, kalau simple dia ni jadi pascal lah. Okey, so kenapa pascal? sebab pressure F over area. Okay, ni Newton over meter square. Newton tu bersamaan dengan kg ms 2 bagi meter square. Okay, potong meter. Ni potong. So, korang akan nampak unit dia sama. kg ms 2. Ha, kat situ. So, ni pascal. Boleh tulis pascal. So jalan kerja dia kalau korang tak buat macam cikgu Korang just bubur ni tak payah bubur unit Korang buat macam ni pun betul 076 Jalan pengiraan tak payah bubur nombor Okay pengiraan tak bubur nombor tak apa Darat ha, Darab 10 kuasa 3 Darab 10 jalan kerja ni tak, tak ada nombor tak ada unit Lepas tu bawah-bawah dia 103360 PA Ini betul Okay ni terima Alright kalau katalah korang menggunakan nilai uh, 10, korang tak guna nilai 10 Korang guna 9.81 uh, Which is nilai yang lebih tepat lah Dia terima ke tak? Okay, dia terima ke tak? Uh, okay. Nilai pecutan graviti yang betul dia 9.81 Kalau korang masuk uh, metrik apa sebagainya lepas ni Lepas habis SPM korang sambung belajar, dia akan pakai 9.81 So kalau korang pakai 981 dekat SPM, dia terima ke tak? Dia terima. Okay dia terima. Okay terima. Kalau nombor lain dia tak terimalah. Ha, tapi kalau nombor tu korang pakai 981 instead of 10 dia still accepted. Dia terima. Okay yang penting markah dia yang paling uh, markah yang mustahak kat bawah ni unit Okay unit ni satu Unit ni satu markah And then korang punya uh, apa Uh, masuk nombor tu penggantian tu ah tu pun satu markah. Maknanya markah dia adalah pengiraan korang ni satu yang bawah ni satu cuma bubuh formula ni akan nampakkan korang tahu. So sebab tu bubuh formula. Okey dua markah. Right. So satu form 4 Tadi mula-mula form 5, lepas tu form 4. Ini form 5 balik. So form 5 balik topik apa? Okay, electromagnetic spectrum. Ha, topik apa tu? Bab satu. Wave. Okay, bab satu. Okay, so yang ni cikgu dah ajar hari tu macam ni nak ingat spektrum dia. Radi, me, I, V, Z, your, X, Girlfriend Okay Radhi may I visit your ex girlfriend So nyatakan gelombang R Okay apa jawapan korang untuk gelombang R Sinar gamma yes terima lagi Sinar gamma terima Okay selain sinar gamma Kalau korang tulis uh, gamma je Gamma Gamma ray Okay gamma ray boleh Gamma Gamma Ray boleh Even kalau korang tulis macam ni pun betul Gamma Eh sorry uh, Ni ray uh, Pun betul Okay so kalau korang tulis Sinar gamma ke Uh, gamma ray, sinar gamma Gamma je, uh, tu dia terima okay. Gelombang gamma, uh, tak terima Gelombang gamma, tak terima okay. uh, Gelombang gamma, tak terima uh, Apa lagi yang tak terima eh uh, Tak terima kalau contohnya korang kata dia okay, Kita belajar electromagnetic wave is a transverse wave Uh, gelombang melintang. So kalau kita tulis melintang pun tak betul lah. Salah juga. Ataupun kita tulis uh, gelombang R adalah gelombang elektromagnet pun tak terima juga. Okay sebab elektromagnet dia ada spektrum, dia ada tujuh. So yang mana satu, dia nak tahu yang mana satu. Okay. B, cikgu nak tunggu jawapan korang. Kenapa dalam satellite communication, okay, pakai satellite kita pakai microwave ha, contoh kita punya telefon kan kita pakai microwave kenapa kita tak pakai radio wave ha, apa beza microwave dengan radio wave radio wave dia punya lambda paling panjang okey ha, paling panjang micro sebelah dia panjang jugalah kalau banding dengan gamma gamma wavelength pendek frekuensi paling tinggi kalau yang ni frekuensi dia rendah yang sama untuk semua gelombang yang sama semua gelombang ni dalam vacuum bergerak laju sama 3 kali 10 kuasa 8 ms negatif 1 speed of light semua okay, semua so cuma dia tanya kenapa kita pakai uh, microwave uh. oh jap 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 banyak jawapan ni banyak jawapan jap sama-sama tahu okey so cik ambil satu frekuensi tinggi Okay, lagi apa? Radio wave easily diffract. Okay. Not easily diffract. Okay, ni jawapan. High penetrating power. Okay. Can penetrate ozone layer. Okay. Cikgu tadi cikgu cakap apa eh? Semua kelajuan cahaya sama. Oh, Bukan semua kelajuan cahaya sama Semua gelombang elektromagnet ni Yang Radi, May, I, Visit, Your Ex, Girlfriend tu semua Okay, semua bergerak dengan frekuensi yang sama Okay, semua bergerak dengan frekuensi yang sama. Frekuensi apa? Frekuensi, uh, sorry, frekuensi sama pula. Semua bergerak dengan laju yang sama. Laju apa? Laju cahaya. Okay, laju cahaya. Alright. So, reason dia, hmm, mana kita tadi reason korang? So reason kat sini Frekuensi yang tinggi Is not accepted Sebab apa? Sebab Frekuensi tinggi Bila kat ujung tau Kat ujung maksudnya Kalau cikgu tulis balik Ready May Micro kat sini Ready May I Visit Your Ex Girlfriend Yang belah ujung ni baru frekuensi tinggi ha, Dia frekuensi dia tak tinggi ha. Okey. So panjang gelombang. Okey, kalau tulis panjang gelombang yang lebih tinggi pun tak betul. Okey, kenapa panjang gelombang yang tinggi tak betul? Sebab berbanding radio, berbanding uh, mikro, radio punya panjang gelombang lagi tinggi. So panjang gelombang tinggi ni tak betul. Okey. So yang betul kat sini adalah uh, not easily diffracted Tapi kena tambah sikit lah Jangan tulis not easily refracted je Uh, microwave okay is not easily diffracted okay kenapa diffract pembelawan okay gelombang mikro tidak mudah dibelaukan okay belau tu apa belau tu penyebaran maksudnya kalau kita pakai radio radio wavelength dia panjang bila dia lalu halangan dia takkan pergi ke tempat yang dia sepatut pergi dia dibelaukan dia di disebarkan ke tempat yang tak sepatutnya uh, tidak mudah dibelaukan bukan dibias eh dibelau bahasa Melayunya belau diffracted bahasa Inggeris okey kalau yang atas ni radio wave easily diffracted uh, tak berapa tepat sebab dia tak suruh banding dengan radio wave dia tak cakap pun banding dengan radio wave dia tanya pasal microwave je dia tanya pasal microwave so kita tak ada cerita radio wave Ah, uh, okay. right, Okay. High penetrating power. Uh, high penetrating power, ini pun yang hujung. High penetrating power yang hujung. Start UV, X-ray, gamma. Okay, boleh uh, penetrate ozone layer, boleh menembusi lapisan ozone. Ini accepted. Accepted lah. Tapi bukan uh, yang terbaik lah Okay, so yang ni bawah ni tak terima Okay, tu dia punya contoh Okay, yang terima dengan yang tak terima Okay, boleh tak? So boleh nampak lah mana jawapan yang terima, mana yang tak So kita fokus dekat dia Okay, radio wave yang mana Eh, uh, microwave yang mana So kita tak cerita pasal radio wave kita cerita pasal microwave. Yang ni tak mudah dibelaukan. Boleh menembusi lapisan ozon. Ha, pun boleh. Okay. Itu reason dia. Okay, bawah pula. Radio station. Ha, ni korang dengar dekat, dekat radio, dekat kereta kan. Dia keluarkan 100 megahertz. Ah, ha, okay, 100 megahertz. Sebuah station radio. Dia keluarkan 100 MHz. So, apa beza mikro dengan radio? radio pemancar dia dekat bumi Pemancar dia dekat bumi macam stesen radio tu lah ha. ni pemancar dia dekat bumi So dia akan pancar Okay kalau ada apa Ada gunung pun ha, dia boleh Spread boleh dibelau mudah dibelau so dia boleh tersebar Walaupun orang ni punya radio kat sini ha, Walaupun dia punya piring dekat sini dia still boleh terima Okay. Sebab dia mudah dibelaukan. Itu beza radio dengan dengan uh, microwave. Okay. Microwave. So, microwave atas satelit. Okay. Apakah frekuensi dalam unit hertz? Yang ni bab satu. So, 100 mega hertz nak tukar jadi hertz. Okay. Kalau korang ada calculator, ada calculator, boleh guna calculator. Tekan je dekat calculator. 100 Okay. 100 shift Shift butang shift Lepas tu mega tu kalau kat kereta cikgu di atas nombor 7 Okay try tengok atas nombor 7 Atas nombor 7 So tekan atas nombor 7 Lepas tu tekan je sama dengan Dia akan keluar jawapan besar lah Okay dia akan keluar jawapan besar kat sini Cikgu tunjuk dekat kamera tu Nombor besar so macam nak buat untuk dapat kuasa Tekan ENG Okay korang tekan ENG So ENG dia akan beritahu tu Kuasa 6 So 100 kali 10 kuasa 6 hertz. Alright. Okay. Kalau cikgu tinggal macam tu, terima ke tak terima? Ha. Terima ke tak terima? Kalau cikgu tinggal jawapan macam tu, terima ke tak? 100 kali 10 kuasa 6. Okay. Yang ni accepted. Kalau tepat lagi 1.0 kali 10 kuasa 8 Hertz Terima juga Atau korang bubur nombor penuh 1, 2, 3 Okay 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 Hertz Terima juga Okay terima juga ha, Kalau dalam skema patutnya dia terima juga Okay yang tak terima apa? Tak ada unit langsung Ha terima ah ha, terima. Ha, terima. Tapi kalau ikutkan ni tak tepat lah sebaiknya korang buat macam ni. Kalau orang yang buat warna purple ni, ini maksudnya dia belajar matematik. Mana boleh buat standard form nombor tiga nombor. Ha, tapi dia terima. Okay. Tak terima tak ada, free, tak ada hertz. Tak ada unit tak terima. Okay tak ada unit memang hilang terus. Okay. Calculate wavelength of radio wave. Speed of radio wave ni cik cakap tadi radio wave ke, microwave ke, infrared ke dia punya speed adalah ini nilai apa? Speed of light laju cahaya. Dalam vacuum semua bergerak with this speed same speed. So kita nak cari wavelength ni boleh rujuk kat depan formula dia kat depan tulis balik formula VF lambda so dia nak uh, calculate the wavelength. Okay ni algebra Salin betul-betul tiga kali sepuluh kuasa lapan bahagi satu kali sepuluh kuasa lapan Alright, so cikgu bubur unit kat sini supaya korang lebih faham Laju tadi MS negatif one Frequency is basically second negatif one Sebab frequency is one over period Frequency one over T, T second So satu bahagi second, so second negatif satu So, kita potong second, potong second, dapatlah wavelength dia bersamaan dengan Okay, kalau kita kira dia bersamaan dengan uh, 3. Okay, 3 meter. Okay, ni 2 markah. Okay, 3 meter. Kalau cikgu buat tiga je, meter tak ada. Okay. Kalau tiga je, meter tak ada. Dapat berapa markah? Okay, yang cikgu buat dekat sini, ini option eh. Ini option. Tulis boleh, tak tulis pun tak apa. Ah, ha, ni tak tulis pun tak apa. Okay, kalau tiga saja, markah dia satu. Markah dia dekat atas ni, ni satu markah, yang ni tak ada markah. So dapat satu lah So bobo unit dapat yang betul Kalau tak ada unit kosong Dekat jawapan Okay tak ada, tak ada unit kosong kat jawapan Okay So sekarang ni kita jumpalah soalan yang nak kena Kira lagi kat sini Maknanya tadi dah ada soalan nombor 2 B2 ada kira-kira dua markah yang ni dekat soalan nombor tiga, soalan dua Okay. Soalan uh, C2 pun markah kira-kira dua markah. Okay, kalau kita nak anggap yang satu tadi pun sebagai pengiraan, so dah ada satu markah lah. Uh, so total sekarang lima markah kira-kira. Okay, lima markah kira-kira. Alright. So ini D. Okay, so dia kata ni ultraviolet. Lepas tu dia minta kita lukis untuk visible light. Ini okay, yang kita kena hafal tadi. Uh, Radi, May I visit your ex-girlfriend. Okay, dia lukiskan ultraviolet. Dia minta kita lukis visible light. Ini kita kena lukis. Okay. Maksudnya, yang kita hafal, ingat eh. Yang kita hafal adalah susunan daripada frekuensi yang rendah atau okay, ataupun panjang gelombang yang lebih panjang sampai belakang ni panjang gelombang ni lebih pendek, wavelength dia pendek bila pendek maknanya dia rapat-rapat, frekuensi dia tinggi yang ni frekuensi dia rendah tapi bila kita lukis, kita nampak apa? lukis kita nampak wavelength so bila kita nak lukis V, visible light, cahaya nampak kita lukis yang lagi panjang yang penting kita lukis lagi panjang So, kalau contohnya korang lukis macam ni, dia terima. Okay, cara dia lagi panjang. Kalau macam tu, dia terima. Atau contohnya korang lukis, dia terima. Apa lagi? Macam uh, mana lagi eh? Janji lagi panjang lah. Bahasa mudahnya mesti lagi panjang dari sini. Lagi panjang daripada ultraviolet. Kalau lagi panjang dari ultraviolet, jawapan dia betul. Satu markah. Kalau korang lukis sama panjang, dia tak terima Contoh cikgu buat warna biru Lukis sama panjang dengan dia Aa, Yang ni dia tak terima Okay sama panjang dengan dia, dia tak terima So jawapan dia bila korang lukis sama panjang Okay macam ni pula kalau lukis macam ni Cikgu pakai warna biru ni Lukis panjang tapi macam ni Rendah Aa, Lukis panjang tapi rendah Dia terima tak? Uh, lukis panjang tapi rendah terima tak okey panjang tapi rendah dia tak terima okey tak terima <coughs> tapi eh jap mana tadi panjang okey alright sorry tinggi eh tinggi kalau tinggi dia tak sama dia still terima Okay, tinggi tak sama, terima. Okay, tinggi tak sama, dia still terima. Okay, tinggi tak sama, dia still terima lah. Tapi kalau boleh lukis sama lah, lukis sama. Jangan lukis tak sama. Sebolehnya lukis sama. Alright, so markah kira dah masuk soalan nombor empat. Markah kira baru ada lima markah. Uh. So, ini sekarang soalan nombor satu tadi, elektromagnet. Soalan nombor dua adalah <coughs> bab tiga, bab tiga form four, pressure. And then soalan nombor tiga tadi adalah uh, bab satu, form five. Okay, sekarang kita nombor empat, form four balik. Tapi bab dua. Okay, bab dua form four. So, force. Okay, so diagram show a uh, 5 kg box Push by a man with a force of 30 newton. The box move with a constant velocity. Okay, kalau korang jawab soalan force, cikgu selalu terangkan ni, kena tahu sama ada soalan ni seimbang atau tak. Seimbang ataupun tak seimbang. So, keyword dia apa? keyword dia ada dua. Kalau seimbang ada dua. Satu objek tu pegun, stationary. Or dia kata ni lah bergerak dengan halaju seragam. Okay. Dua perkataan ni je jumlah daya dia kosong. Okay, jumlah daya dia kosong. Kalau tak seimbang dia mesti ada pecutan. Okay, pecutan. So dia tolak dengan 300 Newton maksudnya dia push tolak ke depan 300 Newton So belakang ni mesti ada daya geseran So daya geseran dia pun 300 Newton So 300 ke kanan tolak 300 ke kiri jumlah daya dia kosong Okay dia beritahu objek ni 50 kg Okay 50 kg So bila kosong bermaksud 300 ke kanan tolak 300 ke kiri sama dengan 50 darab kosong. Ah, uh, So kita dapat kosong. So tak ada pecutan eh. Ni semua tak ada pecutan. Pecutan kosong. Okay, nombor satu. Ah ha, ni. Meaning. Maksud. Okay, apa maksud yang korang nak bagi? Okay. So, apa maksud yang korang nak bagi? Tengok maksud yang korang bagi boleh terima ke tak? a push or a pull to an object. Okay. Right. Uh. Okay, so ni jawapan korang. Okay, good. Okay, good try. Okay, ni ni. Okay. Okay. Thank you. Yang bagi jawapan ada empat dah yang kat sini. <coughs> okay. Tolakan atau tarikan ke atas suatu objek. Push or pull of an object. Tolakan atau tarikan ke atas satu objek. Okay. Jisim darab pecutan. Tak boleh. Ini convert daripada formula. Tak boleh. <laughs> okay. Tak boleh. Ha, hasil darab jisim dan pecutan pun tak boleh. Okay, hasil darab jisim dengan pecutan pun tak boleh. Okay, nombor 2 tak boleh uh, tolakan atau tarikan kalau boleh elaborate kalau boleh uh, tambah sikit tak boleh tulis tolakan atau tarikan je kalau boleh tolakan atau tarikan ke atas objek nah. so dia mungkin bergerak mungkin tak bergerak mungkin ada pecutan mungkin tak ada jadi bila kita tulis suatu objek mengalami pecutan pun tak boleh sebab bila ada daya tak semestinya ada pecutan ada daya tak semestinya ada pecutan contoh korang tolak dinding korang bagi daya tapi dinding tak gerak pun. Tak ada pula dinding memecut. Ui, nanya. Tolak dinding, dinding memecut. So, nombor ni tak boleh terima. Alright? So, tu jawapan yang boleh terima dengan jawapan yang tak boleh terima. Tolakan dan tarikan tu boleh terima lah. Okay, lain daripada tu, apa lagi yang boleh terima? Ada jawapan lain tak? Okay, kalau kita nak buat... Uh, hmm kuantiti yang boleh mm mengubah pergerakan objek. Ah ha, yang tu pun boleh. Maksudnya dari tak gerak dia boleh jadi gerak. Ha, daripada tak ada pecutan dia jadi pecutan. Okey, ataupun dia memang tak bergerak langsung. Ha. Tahu so, kita boleh kuantiti yang mengubah saiz, ha, tu pun boleh diterima. Cikgu memang tak boleh guna formula je, tak boleh. Maksud tak boleh guna formula. Tak boleh guna, okay? Maksud tak boleh guna formula. Yang boleh guna formula macam momentum je. Sebab memang maksud dia ikut formula. Macam momentum maksud dia apa? Uh, uh, hasil darab jisim dan halaju sesuatu objek. Uh, momentum je boleh. Okay, momentum je boleh. Yang lain tak boleh. Sebab yang lain ada maksud. Kalau contoh daya impuls, okay? Contoh daya impuls. Ah, uh, yang ni. Mana-mana formula yang ada masa Contoh daya impuls Lagi uh, laju akhir tolak laju awal okay. Percutan Lagi halaju uh, Halaju sesaran bahagi masa okay, Semua ada masa kat bawah Semua yang ada masa korang boleh guna perkataan Mula dengan perkataan kadar Perubahan Rate of change of yang ada dekat atas kadar perubahan yang kat atas contohnya yang tu atas ni mv adalah kadar perubahan momentum okey kalau yang ni a uh, kadar perubahan halaju jika perubahan halaju rate of change of velocity ah, ha, Yang tu boleh Okay tak boleh ambil formula Yang ni kadar perubahan sesaran Rate of change of displacement Ah, ha, Macam tu boleh Alright Memang tak boleh guna formula Okay Pastu berapakah frictional force? Ha ni berdasarkan konsep. Dia tanya ni sebab berdasarkan konsep. Kalau kita faham konsep dia adalah daya seimbang. So kalau ditolak ke ke depan 300, bila dia kata objek tu bergerak dengan halaju seragam, maksudnya daya ke belakang, daya geseran dia pun 300. Right? So untuk soalan daya SPM dari dulu dia akan buat soalan seimbang, belah bawah nanti dia akan tanya tak seimbang. Seimbang belah bawah dia tanya tak seimbang. Contoh So, ni dia gabung dengan topik 2. Lukis graf. Ah, dia suruh lukis graf. So, dia lukis graf displacement time untuk pergerakan kotak itu. Okay, macam mana kita nak buat pergerakan untuk uh, halaju seragam. Okay, macam mana kita nak buat uh, pergerakan untuk uh, constant velocity. Kalau graf sesaran masuk. Okey, macam ni kita nak lukis. Alright, cikgu bagi beberapa lukisan ikut warna. Kau orang bagi tahu cikgu mana warna yang betul. Okey, mana warna yang betul. Okey, contohnya cikgu buat gini. Warna biru atau warna purple? Warna biru atau warna purple Alright Okay Sarah purple Purple okay kenapa tak boleh biru Kenapa tak boleh biru Yes thank you Kalau biru ni pegun Graf biru ni betul Graf biru ni betul betul kalau Graf dia is Velocity time Halaju masa kalau hal laju masa, laju seragam dia gini. Ah, uh, hal laju masa, ini graf. Ini baru betul hal laju masa. Tapi ni graf uh, sesaran masa. So sesaran masa grafnya adalah uh, warna purple. Okey. Hal laju seragam. Hal laju seragam ni maksudnya macam ni. Satu saat Ni bagi contoh eh, korang buat warna purple tu je. Yang ni nombor ni just untuk bagi faham. So satu saat bergerak dua meter. Satu saat berikutnya dua saat bergerak 4 meter. So setiap satu saat naik 2 meter. Naik lagi 2 meter. 6. Naik lagi 2 meter. 8 macam tu. Okay. Ha, so itu maksud untuk graf laju seragam. Okay and then kira. Okay sekali lagi kira. So daya tolakan kotak itu ditambah kepada 350. Hitung daya paduan. Okay, so ni kotak tadi 50 kg Dia tolak ke kanan 300 setengah And then geseran dia, jangan lupa geseran dia 300 Okay, geseran 300, geseran tu tak berubah sebab dia tambah daya So daya paduan, oh, boleh buat macam ni jumlah daya 300 setengah ke kanan Tolak 300 ke kiri 50 Newton Okay, 50 Newton And then berapakah pecutan? baru kita kira kecutan maknanya tak seimbang so 50 persamaan jisim 50 pecutan pecutan dia 50 bahagi 50 satu unit jangan lupa MS negatif 2 okay. so dekat sini soalan nombor 4 korang akan jumpa lagi markah pengiraan so soalan nombor 4 ni uh, korang jumpa lagi 4 markah pengiraan So sekarang jumlah markah pengiraan adalah 11 Okay jumlah markah pengiraan adalah 11 Boleh tak? Okay sampai nombor 4 Okay next Nombor 5 dan nombor 6 adalah soalan yang patut dapat kalau tak full mark pun Soalan nombor 5 ni markah dia 8, nombor 6 pun markah dia 8 Selalu satu topik form 4, satu topik form 5 Okay, so kali ni soalan form 4 Bab 4 gas Law Okay cuba bagi hint Guess Law So dia akan bagi dua gambar Soalan nombor 5 dengan 6, konsep dia sama Is dia nak uji korang punya tahap Pemerhatian, okay observation Comparison, okay So kita tengok gambar tu, okay, cerita-cerita apa compare-compare dia, tiga compare Dua hubungan ataupun uh, hukum and then jawapan ni bagi reason Tak ada kira-kira. Nombor enam pun sama Nombor enam dekat sini adalah radioaktif, so topik form 5 Okay, bab lima, topik form 5, radioaktif Ha, uh, ni pereputan Okay, so ini pun lagi 8 markah, takkan ada kira-kira lah rasanya ha, Bagi cikgu tak ada kira-kira lah, tak ada formula apa Sebab yang ada, ada lah juga kan tapi beza Beza tu korang just tolak-tolak je Okay so dia tak ada kira-kira lagi dekat sini Nombor enam Nombor tujuh Okay ini bab elektrik kira power Ada lagi dua markah Okay lepas tu kat sini uh, Diameter pun semua pilih mana yang sesuai Okay, dan ini untuk cahaya pun tak ada kira-kira lepas tu habis. Okay, maknanya dekat, kalau dalam kertas ni, kira-kira dia adalah berjumlah uh, 13 markah. Okay, 13 markah dekat bahagian A. Okay, 13 markah dekat bahagian A. So, kita tengok balik ha, macam mana untuk ayat ni, macam mana yang diterima bila buat comparison kan. Okay, 8 markah. Okey, pertama kena tahu dulu hukum apa. Kalau dah tahu ni gas law, kena tahu ni hukum apa. Right. So dalam ni ada gas lah. Dalam ni ada gas. Okay, so dia tekan piston. Right. So korang perlu tahu ini ikut hukum gas. Alat ni ukur tekanan. Okay. Alat ni ukur tekanan. Borden, borden uh, gauge, gauge ni tolok borden ni ukur tekanan. Pressure. So yang dalam bekas tu akan berubah adalah volume isi padu. So yang dikekalkan sama adalah temperature sebab ini Boyle's law. Okay, korang kena ingat ni eksperimen untuk Boyle's law, hukum Boyle. So hukum Boyle kata apa? Hukum Boyle walaupun formula dia P1V1 P2V2, tu formula dia. Tapi hubungan dia is inversely proportional. P berkadar berkadar songsang dengan volume. P sama dengan KV pemalar So PV sama dengan K So dia jadi P1 V1 P2 V2 Okay Contoh Constant ni maksudnya gini 2 darab 10 20 Kalau tekanan naik jadi 4 Volume dia turun jadi 5 Supaya dia dapat nilai pemalar nilai yang sama 20 So bila tekanan rendah Isi padu dia tinggi bila tekanan dia tinggi, isi padu dia rendah. Tu maksud dia. Okay, so dekat sini 5.1, 5.2. Okay, 5.2 kita nampak tengah-tengah ni dah jadi kecil, volume dia dah kurang. Tapi bacaan ni bertambah. Okay, nampak unit dia kilo pascal. Kalau tekanan gas yang tinggi, kita pakai tolok boden. Kalau tekanan gas yang rendah, korang akan pakai manometer. Uh, so untuk gas law kita tak pakai manometer sebab ni untuk tekanan rendah Okay. Ni low pressure boleh pakai Dalam bab 3 kita pakai yang ni Dalam bab 3 kita pakai yang ni Okay So first Berdasarkan ni Tandakan jawapan Tolok boden mengukur Ha tekanan gas. Sama macam tadi Buat tanda betul Kalau korang buat pangkah pun betul Tapi elok ikut cakap dia lah Tanda Kalau tanda kat sini Pangkah kat sini pun Betul Tak ada masalah Okay Tapi kalau ikutkan Biar je lah kosong Ha Okey, biar je kosong. Alright. So ayat perbandingan. Okey. Selalu yang ditanya adalah, cikgu boleh ke pakai uh, simbol? Uh, boleh ke tak boleh pakai simbol? Boleh. Tapi ada syarat. Syarat dia korang kena tulis. Maksudnya, dia dia kata compare the volume of air inside the bicycle pump. So, kita akan buat macam ni. Volume of air 5.1. Okay. Ha, macam tu boleh. Alright. Ha, macam tu boleh. Okay, maknanya korang tulis. Ha, korang tulis dia punya apa tu. Uh, apa nak kata? Tulis dia punya... Apa yang perlu dibandingkan? Apa yang nak dibandingkan tu? Okay, kalau bubur penuh pun boleh. Bubur penuh uh, volume in diagram 5.1 is higher than 5.2. Okay, ataupun isi padu raja 5.1 lagi banyak dari 5.2 boleh juga. Ataupun nak buat vice besar sebaliknya pun boleh. Sebaliknya nak buat uh, 5.2 lebih kecil dari 5.1 boleh. Yang tak boleh kalau jangan pakai macam ni. Tiba-tiba ha, ada -tiba anak panah bawah macam ni, ni tak boleh eh, dua anak panah ni tak boleh Sebab tu maksud dia lebih besar dan sama dengan In case lah kan, terpakai tak boleh, dia kena sama besar atau lebih kecil, dua je boleh Okay, compare pressure, tekanan, so tekanan Contohnya 5.1 ha, Ataupun nak buat tekanan rajah 5.1 Lebih kecil dari 5.2 Ataupun boleh juga nak buat sebaliknya lah pressure in 5.2 is bigger than 5.1 pun boleh juga okay compare the number of air particle bilangan zarah bilangan zarah sama okay kena faham isi padu isi padu ni macam ni kalau cikgu ada bekas asu ni bekas sempit So cikgu ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okay tu zarah dia ada sepuluh. So kat sini nak muatkan sepuluh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. So dia lagi rapat. So korang tahu gas dia bergerak macam mana? Udara dia bergerak randomly. So untuk yang ini dia akan lebih kerap berlanggar. So bila kerap berlanggar, Cikgu tulis apa kat screen saya tak nampak. Ha? Tak nampak? Oh yang lain tak nampak ke? Okay, hello. Nampak, nampak bos, tu? nampak bos. Nampak bos, okay kejap. Cikgu tukar balik. Nampak? Ada nampak tak? Aik saya juga lama. ah uh, lag ke? kalau yang screen korang sepatutnya kalau cikgu punya ni pun cikgu nampak dah keluar perkataan kerap berlanggar. Ada tak? Kerap berlanggar tu ada kan? So ruang dia sempit, kerap berlanggar. So dia jadi pelanggaran dia uh, tekanan dia jadi tinggi lah. Pressure dia jadi tinggi. Bila volume ni sempit, pressure dia tinggi. Suara semua okey, perkataan je tak ada okey. Kejap eh. Sekali lagi. Okey, cikgu try eh. Satu, dua, tiga. Okey, ada tak? Adam. Adam dapat tak? Adam. Dah ada? Screen? Okey. So, yang belah sini, saya lag like kot. Ada nampak screen tak, Adam? Yang ni kurang lah pelanggaran dia. So bila kurang pelanggaran dia, tekanan dia kurang. Okey. Nampak sikit Adam? Tak nampak? Internet slow. Ya ke? Tak saya keluar masuk balik. Okey. Uh, keluar masuk balik lah. Keluar masuk balik. Okey, Keluar masuk balik. Nanti cikgu approve. Kadang-kadang keluar masuk balik boleh, boleh ni Alright Okay kat sini uh, Hubungan uh, Kat sini boleh tanya hubungan okay. Hubungan Kalau untuk hubungan Korang jangan buat ayat inference Okay hubungan jangan buat ayat inference Maksud cikgu janganlah tulis uh, Isi padu uh, Mempengaruhi Tekanan Jangan buat ayat inference Okay nak buat ayat apa Kalau nak buat Buat ayat uh, Apa nama tu Hipotesis uh, Buat ayat hipotesis Dekat soalan macam ni Buat ayat hipotesis Hubungan ni buat ayat hipotesis Okay buat ayat hipotesis So macam mana ayat dia okay. Isi padu dengan tekanan okay. So ayat hipotesis selalunya semakin uh, Semakin Semakin rendah isi padu udara tak boleh ambil penuh tak boleh ambil isi padu udara dalam pembeska tak ya semakin rendah isi padu udara semakin tinggi tekanan atau sebaliknya okey atau sebaliknya atau korang nak buat semakin uh, tinggi isi padu udara semakin rendah tekanan Okey. Kalau, uh, okay. kalau berkada langsung tak boleh. Okey, kalau berkada langsung tak boleh. Okey. Berkada langsung tu dia uh, kalau boleh yang itu bila kena ikut graf ah, ikut graf. Cuma dekat sini kalau yang berkada langsung tu ada tahun diterima. Ada tahun diterima sebab kalau kita tahu berkada langsung eh, berkada langsung memang tak boleh lah sebab hubungan dia berkada songsang. Hmm. Berkadar langsung tak boleh. Hubungan ni berkadar songsang. Tapi kalau contoh korang tulis uh, isi padu udara berkadar songsang dengan tekanan. Okey, uh, yang tu ada tahun terima, ada tahun tak terima. Okey, ada uh, Adam dah masuk balik nampak ke? Yang ni tak boleh eh. Uh, yang ni salah. Okey, berkadar langsung atau kalau nak tulis kalau boleh tulis penuh lah tekanan uh, udara berkadar songsang dengan isi padu. Okey. Contoh yang ni pun kalau ada graf boleh, kalau tak ada graf ada graf boleh, tak ada graf tak boleh. Okey, ada graf boleh. Uh, kalau tak ada graf tak digalakkan lah, tak digalakkan. elok kau ambil pakai ayat hipotesis. Okey. Kalau bahagian ini pakai ayat hipotesis, hubungan pakai ayat hipotesis. Okey. Kemudian law. So ini boys. Hukum boys, boys law. Ah, ha. ataupun hukum boys. Cikgu kalau tak bubuh English tu saya tak bubuh S. Uh, saya tak ada S kat sini. Dia tolak markah tak? Okey. Sebab ni fizik dia tak tolak markah. Kalau uh, apa? English dah kena tolak makar dah lah, ha, sebab Fizik tak kena tolak makar okay. Yang tak terima apa? Hukum Gas yes. Ataupun hukum selain daripada ni lah, hukum gas yes, tak terima Sebab apa tak terima? Sebab hukum gas yes ada 3 Yang mana satu, ha, tu dia nak tahu yang mana satu Cikgu kenapa dia berkadar songsang? Okay, berkadar songsang Sebab kalau kita tengok dekat gambar pun Okay, kalau kita tengok dekat gambar pun ni ha. Bila gambar yang pertama, ini gas dia banyak. Isi padu dia banyak ni. Ruang dia besar. Isi padu dia banyak. Ada ruang banyak untuk gas. So waktu tu tekanan dia rendah. Ha, so untuk gambar pertama, tekanan dia rendah. Waktu isi padu dia tinggi. Ha, berkadar songsang. Jadi ini hubungan relationship berkadar songsang. Jadikan persamaan. Ni korang belajar matematik. Tukar jadi persamaan. Dia jadi PV. So PV bersamaan dengan pemala constant tu yang formula dia jadi P1 V1 P2 V2 so cikgu buktikan kat sini songsang bila tekanan dia 2 sebagai contoh tekanan 2 volume dia 10 so pemala dia 20 maksudnya bila cikgu tinggikan tekanan jadi 4 isi padu dia kena berkurang jadi 5 supaya dapat balik 20 ok dapat yang tanya cikgu kenapa berkadar songsang dapat eh okey dia berkala songsang buat gambar kedua pun makin kecil ruang dia tekanan dia tinggi okey tu berkala songsang bukan berkala terus okey berkala songsang uh, kalau graf korang boleh bagi tahu berkala songsang tapi kat sini pakai uh, hubungan okey d based on the answer what happened to the kinetic energy tenaga kinetik uh, zarah udara Apabila udara dimampatkan uh, Okay So dekat sini daripada 8 markah Soalan ni 8 markah tau Banding hubungan apa semua tu tadi 6 Ini lagi 2 markah uh, Kat sini kalau nak hilang markah pun akan hilang kat sini Yang atas ni jangan hilang markah Atas ni jangan hilang markah Kalau nak hilang pun hilang kat sini In case kalau tak faham dia punya konsep Korang boleh hilang markah kat sini 2 markah Okay tapi kita cuba faham dia punya konsep Kalau kawasan tu dah semakin kecil bila dimampatkan apa jadi pada tenaga kinetik ha, tenaga kinetik tu apa 1 per 2 mv kuasa 2 okey apa jadi dekat tenaga kinetik ha. right so kenapa cikgu buat tulis formula sebab bila kita tulis formula kita kena tengok bila dalam ruang yang sempit tadi ada ke jisim zarah tu berubah sebab tenaga kinetik dipengaruhi dua perkara ni Okay kalau dalam fizik dia kena rasa balik kepada formula Okay jisim dia berubah tak? Duduk dalam bekas besar atau bekas kecil jisim berubah tak? Jisim malah Jisim malah mana-mana hukum gas pun jisim dia malah tak berubah Okay persoalannya dia punya velocity laju Laju berubah ke tak kalau kawasan sempit Okay tinggi meningkat alright ada jawapan adi yang kata jawapan dia tinggi tenaga kinetik dia akan meningkat tinggi ataupun meningkat okey balik kepada soalan cikgu laju dia berubah tak ha laju dia berubah tak laju dia pun malah tak ubah dia cuma ada kawasan yang sempit je so dia akan kerap berlanggar okey dia akan kerap berlanggar contoh Korang ada So jawapan dia Jawapan dia adalah Tidak ada perubahan uh, Tidak ada perubahan Sebab dalam uh, Formula kinetik Tak ada apa yang berubah Okay Tidak ada perubahan uh, Apa lagi jawapan terima Okay, kalau cikgu tulis uh, apa yang berlaku kepada tenaga kinetik Cikgu tulis tiada ha, Betul ke salah? Okay, betul ke salah? Tidak ada perubahan betul? Tiada salah Sebab tiada tu bermaksud korang kata tak ada tenaga kinetik Bukan tak ada Ada, dia langgar kan ada kelajuan, ada kelajuan Ada, jisim dia ada Cuma ruang dia sempit, so dia tak ada perubahan yang ada perubahan laju Laju ni berubah kalau kita ubah suhu Kalau suhu bertambah, baru laju bertambah Okey, suhu bertambah Bila suhu bertambah, zarah gas tu akan bergerak lebih pantas uh, Tapi suhu tak ubah, suhu malah Okey, apakah reason? Aku nak tengok reason korang Okey, apa reason dia? Kenapa korang kata dia sama, tidak ada perubahan? Okay. sebab suhu tidak berubah ataupun suhunya malah ha. tu jawapan yang boleh terima okay. kalau kita tulis sebab jisim mala boleh tak okay. Okay. kalau kita tulis jisim mala boleh tak Okey, cikgu jadi tenaga kinetik bertindak dengan suhu je. Betul. Okey, tenaga kinetik tu berubah bila suhu berubah je. Suhu tak berubah. Okay, dengar. Hukum gas ada tiga. Okey, hukum gas ada tiga. Uh, P, V, T. Okay, yang ubah dengan suhu ada dua. Hukum tekanan. Pressure law. PT, ptpt PT, suhu ubah. Ataupun VT. VT, VT. VT ni hukum Charles. Ah, dua ni ubah suhu. Ubah tenaga kinetik. Tapi kalau boils tak ubah. Maka okay, boils, tak, boils dia tak ubah. Okay. Cikgu BI dia. BI dia it doesn't change because the temperature does not change. No changes. Okay, no changes in kinetic energy as the speed doesn't change. So kenapa speed dia tak change? Because temperature is constant. Okay, temperature is constant. Suhu dia tak ubah. So velocity berubah ikut suhu. Suhu berubah baru velocity dia ubah. Baru velocity gas berubah. Gas eh, gas. Kalau suhu tak ubah, velocity gas sama. Okay. Dapat? So tak ada kira-kira Okay, fine dapat. Wih, sempat ni. Ada lagi tiga soalan. Okay. Alright. Nombor enam sama macam nombor lima. Soalan dia akan suruh buat perbandingan. Banding-banding. Okay, perbandingan. So, tidak ada pengiraan. So, dekat sini dia bagi nukleon ni biasa je. Yang penting kat bawah ni. Okay, kalau kita belajar radioaktif. Semalam pun belajar radioaktif. So 92, 90 ni tolak 2, 238, 234 ni tolak 4 Ke bawah ni pun 88, 86 tolak 2, atas pun tolak 4 So bermaksud kedua-dua ni adalah alpha decay Pereputan alpha Okay recap balik kelas malam Uranium ni dengan radium ni Kenapa dia jadi thorium kenapa dia jadi radon sebab yang ini adalah radio isotop radio isotop semalam cikgu dah bagi tahu korang apa maksud radio isotop isotop of unstable nucleus isotop nucleus yang tidak stabil okey isotop nucleus yang tidak stabil. Okay, cikgu kalau saya bubuh uh, jawapan dia uh, apa tu? Nukleus yang mereput menjadi lebih stabil, betul ke salah? Okay, unstable nucleus that decay and become stable nucleus by emitting radioactive. Kalau cikgu ambil jawapan tu, betul ke salah? Uh. So kalau cikgu ambil jawapan tu salah Sebab itu maksud radioaktiviti Ke radioaktifan bukan maksud radioisotop So semalam cikgu ada terangkan ada lima maksud yang korang kena ingat dekat bab ni Pertama, isotop Sama macam yang korang belajar dalam kimia, isotop Okay, element with same proton number, different nuclear number uh, Element yang mempunyai nombor proton yang sama, nombor nukleon berbeza Kedua, radioisotop yang ni Radioisotop Ketiga, radioaktiviti. Spontaneous process of unstable nucleus to become stable nucleus by emitting radioaktif. Okay, pereputan spontan nukleus yang tak stabil untuk menjadi stabil dengan mengeluarkan sinaran radioaktif. Ketiga. Keempat, pelakuran. Yang kelima, pembelahan. Nuclear fission and nuclear fusion. Okay, lima. So, using both equation, uh, uranium berapa, uranium ke berapa dia punya nuclear number okay minus 4 yang ni pun minus 4 okay kalau korang tak tulis minus 4 korang tulis uh, 4 okay perbezaan contoh tak tulis minus 4 korang tulis 4 ni pun betul ini pun betul okay betul perbezaan dia 4 boleh juga okay uh. So tolak empat ataupun perubahan dia empat. Okay yang bawah ni beza dia proton number tolak dua, tolak dua. Okay. Lepas tu ni dia tanya when alpha decay Okay the nuclear number decrease by four and the proton number decrease by two. Okay. So yang penting kat bawah ni. Okay kalau dia keluarkan alpha apa ciri-ciri zarah alpha? Alpha is positively charged. And dia adalah seperti helium atom. So dia berat. And then dia ada higher ionizing power. Dia ada kuasa pengionan yang tinggi. But lower penetrating power. Kuasa penembusan. Okay, siapa so yang kita kena tahu? Ha, yang korang kena tahu, dia mesti deflect ke mana? Okay, cikgu buat dua jawapan, korang pilih. Kalau cikgu buat macam ni, warna merah, warna hijau, uh, warna biru. Okay, mana jawapan yang tak boleh dipilih langsung? Merah, hijau, biru. Mana yang salah? Okay. Yang salah, yang salah. Yang salah ha, ah, Yang salah biru Sebab apa biru salah? Dia kan charge positif Alpha, alpha positif Alpha mesti tarik ke negatif Okay, warna biru tu salah So, warna yang cikgu buat oren ni Okay, oren ni dengan hijau ni Oren betul Hijau pun betul Tapi sebenarnya yang lebih tepat hijau Sebab Alpha dia berat So bila dia berat, dia lambat sikit nak kena tarik Okay, hijau tu tepat Tapi oranye tu diterima Okay, oranye tu diterima So betul, dua-dua betul Oranye betul, hijau betul Biru salah Sebab kalau biru, ini mesti beta partikel Zarah beta Sebab beta adalah bercharge negatif Negatif je tertarik kepada positif Itu ha, yang kena hati-hatilah Kat sini oranye betul, korang buat oranye pun betul Korang buat hijau pun betul Jauh pun betul Yang tak betul Kalau contoh satu lagi Buat straight ha, Straight tak betul Sebab kalau straight ni gamma Sebab gamma dia tak ada charge Dia neutral So dia tidak ditarik oleh Mana-mana medan elektrik Ataupun medan magnet Tak tarik mana-mana Okay So dia suruh completekan Lintasan zarah tadi Dapat satu markah And then reason Okay apa reason dia So reason dia korang boleh tulis dia bercharge positif. Alpha bercharge positif. Okay dia kena tarik kat situ sebab alpha bercharge positif. Alpha is positively charged. Positively charged. Bercharge positif. Okay bercharge positif. Tak ada kira-kira lagi. Habis, tak ada kira-kira. Okey. Dua lagi untuk hari ni, boleh ke? Oh, ada ada yang keluar dah, ada tiga orang keluar. Ada ada yang soalan nak tanya? Ah, oh, masuk balik. Terkeluar gol. Okey, setakat ni ada soalan nak tanya? Buat masa ni, okey. Buat masa ni kita dah ada uh, nombor satu tadi soalan form 5, nombor 2 form 4. Okey, nombor 1 form 5, nombor 2 form 4, nombor 3 form 5 nombor 4 form 4, nombor 5 form 4, nombor 6 form 5. So form 4 dah ada 1, 2, 3. Okay form 5 pun dah ada 3. Ha, so sama. Okay 3, 3. So nombor 7 topik dia kat sini electric transmission cable. So ini electric lah. Okay electric current transmit through the cable of a resistance 10 ohm and 10 ampere What is the meaning of electric current? Okay, ni cikgu nak ambil jawapan korang dulu. Apa maksud electric current? Okay. Sikit lagi, dua soalan lagi. Kalau korang boleh sting dengan cikgu, hopefully. Right. Okay, apa jawapan korang dulu? Ha, cikgu nak tunjuk jawapan yang boleh terima, jawapan yang tak boleh diterima. Kadar pengaliran charge, yes boleh. Kadar pengaliran charge diterima. Okey, kadar pengaliran charge diterima. Okey, accepted kadar pengaliran charge. Ni terima kadar pengaliran charge, rate of charge flow. Okey, bahasa Inggerisnya rate of charge flow. Okey, accepted. Okey, dua ni diterima. Lagi? Okey, yang tak boleh terima, contohnya korang tulis kadar pengaliran tenaga. Tak boleh. Okey tak boleh sebab current adalah berapa banyak charge yang mengalir dalam satu saat. Satu okay, pun korang korang nak tulis ni pun boleh. Bilangan charge bilangan charge yang mengalir di dalam satu saat. Okey. Number of charge flow per second. Accepted. Miterima. Okay. pengaliran charge dalam satu saat. Yes, diterima. pengaliran charge dalam satu saat diterima. Okay, itu maksud. Right, good. Calculate the power. Ha. kalau dekat list, formula power ada satu. Power IV. Okay. So, cuma waktu elektrik pun cikgu ada tekankan. Kalau power loss, korang akan guna formula P I square R. Okay, Paulus guna P I square R. So, kira P I square R. Okay, kira P equals to I square R. So, berapa P equals to I square R? Korang dah ada uh, I 10, R pun 10. So, I 10 kuasa 2 darab resistan 10. So, power will be 10, 10, 10, 10, 100, 110, 1000. Okay, 1000 watt. Tak ada unit, buang satu markah Yang terbaik kalau korang bubur formula Okay, bubur formula Ni power loss, ni tips dia Power loss sentiasa cari yang ni Okay, power loss sentiasa cari yang ni Yang dekat depan ni Ni power, tapi selalunya untuk power loss Kita selalu pakai yang ni Okay, boleh eh? Power loss P I square R pi square R, power loss Okay, so dekat situ ada lagi dua markah So tadi dah sebelas, campur dua markah 13 markah. 13 markah kat nombor 7. So soalan nombor 7 ada lagi 2 markah. So sekarang total 13. Okay form 5 bab 2 elektrik. Okay next. Okay so tadi elektrik tapi bawah ni dia campur sikit. Ni dah masuk bab transformer. Okay so dia ada 12 volt alternating current. Ingat transformer mesti sambung alternating current. And then dia letak mentol. Lepas tu ni ada gegelung primer. Korang nampak dia punya secondary coil ni banyak. Okay secondary coil dia banyak tu transformer A. Dia nak lalu wire yang panjang, wire X sampailah ke B. B primer dia banyak, primary dia banyak, secondary dia sikit. So dia step down. Okay up and then down balik. So dia kata the brightness, ah ni penting sebab bila soalan masuk yang ni, ini ada lebih kurang uh, nombor tujuh, markah dia sepuluh. So ini korang dapat satu, yang ni korang dapat dua, tujuh lagi adalah dekat sini. Okay, tujuh lagi dekat sini. Ah, ni penting, tujuh lagi dekat sini. Sebab tu cikgu punya tips, kalau boleh, jawab dulu tujuh lapan. Kenapa? Bila korang start dengan tujuh lapan, you start with fresh mind. Kepala tengah penuh, ilmu tengah ada banyak lagi So, tengah fresh Tengah fresh korang boleh berfikir dengan tenang Kalau korang tinggalkan soalan banyak markah Korang tinggal, maknanya korang buat nombor 1, 2, 3, 5, 6 Lepas tu tengok jam, masa dah tak cukup Dekat nombor 7, nombor 8 korang start gabra, korang start gelabah Korang dah takut, tak sempat nak buat isi So korang akan start kurang berfikir dengan tenang Korang dah fikir masa, aku tak cukup masa, aku tak cukup ni kepala tak boleh nak fikir dengan bagus So buat yang ni dulu Sebab yang ini markah dia banyak Kita nak skor A, kita nak skor A tu maksudnya bukan nak skor 100 per 100 Kita nak skor range A So kita kena dapat maximum marks yang boleh So fokus dekat markah yang memang banyak baru pergi markah yang sikit Okay So dekat sini dia kata the brightness of a bulb B is lower than bulb A Due to the power loss Okay ni yang cikgu cerita pasal transformer Ada power loss Okay. So dia suruh kita modify supaya kurang power loss okay, Berdasarkan aspek-aspek berikut Diameter So kita nak kurangkan power loss dengan cara kurangkan resistant Sebab wayar ni dah panjang, kita belajar elektrik Wayar panjang, resistant dia tinggi So kita nak kurangkan resistant Nak pilih diameter yang mana Okay again, I'm looking for your opinion first uh. diameter dia nak ambil apa okay. right so apa diameter dia korang nak ambil lebih besar boleh okay bigger diameter yes itu yang diterima a bigger diameter you choose a bigger diameter alright bigger diameter Kalau boleh yang elak contohnya Higher diameter uh, Diameter yang besar Betul Diameter wire yang besar Boleh Okay reason Bigger diameter Okay kita boleh tulis ni Lower resistance Okay reduce resistance Boleh cikgu terima jawapan korang tu Reduce resistance Of wire boleh Nak buat reduce resistance tu pun dia terima Okay, lagi mengurangkan rintangan wayar, yes boleh mengurangkan rintangan wayar. Nah, ha, itu semua jawapan yang betul lah, yang diterima. Okay, kalau tulis uh, reason dia meningkatkan arus betul ke salah? Ha, meningkatkan arus betul ke salah? Okay, increase current. Cik kata, oh kita buat besar supaya increase current. Okay, salah. Yes, salah. Sebab apa? Kita bukan besarkan supaya increase current. Kita buat apa dulu? Kita besarkan supaya resistance dia low. Kalau korang nak tambah kemudian boleh. Contohnya, mengurangkan rintangan dan meningkatkan arus. Boleh. Tapi kalau tulis meningkatkan arus sahaja, tak boleh. Okay. Tapi korang stop sampai yang mengurangkan rintangan tu pun dah cukup dah. Okay, mengurangkan rintangan tu pun dah cukup dah. Okay, number of turn in secondary coil of transformer A. Okay, tengok transformer A. Number of turn transformer A. So, kena tahu ini step up. Okay, step up maksudnya dia akan tinggikan voltan. Dia akan supply dengan voltan yang tinggi. Contoh dia supply sekarang 12 volt. Okay, dia akan supply mungkin kat sini contohlah. Contoh kalau dia lilit Ni cikgu bagi nombor eh, nak bagi faham konsep. Contohlah ni lilit dia 5. Primary dia 5. Lepas tu dia lilit dekat sini dua puluh. Secondary dia lilit dua puluh. Bermaksud voltan dia naik lima ke dua puluh empat. So voltan dia naik empat kali ganda. So dua belas darab empat. So voltan dia kat atas ni 48 volt. Okay 48 volt. Contoh. Right. Tu kalau dililit. 20 lah sebagai contoh Jadi macam mana kita nak bagi dia kurang Salah satu cara untuk atasi rintangan sebab ni panjang rintangan dia tinggi So salah satu cara nak atasi rintangan adalah bila voltan kita tinggi Higher voltage Okay macam ni kita nak supply higher voltage ha. Okay macam ni nak supply higher voltage Kita lilit lagi banyak Okay number of turn dia Lebih banyak higher number of turn. Okay. Bilangan lilitan lebih tinggi. Lebih banyak. Lebih banyak boleh. Lebih tinggi pun boleh. Okay. Higher number of turn. Jangan bagi nombor eh. Jangan bagi nombor. Sentiasa jangan bagi nombor. Bagi higher, lower, higher, lower. Okay. And reason dia Increase voltage, meningkatkan voltan. Okay, so bila voltan tinggi kita boleh mengatasi rintangan tu. Okay, kita boleh mengatasi rintangan tu. Okay, namakan bahan. Aa, bahan mana yang ada rintangan rendah? Kalau kita belajar elektrik, paling tinggi rintangan is nichrome, paling rendah rintangan adalah kuprum copper. So ni korang kena ingat susunan nikrom rintangan tinggi. Constantan, rintangan tengah-tengah lah. Kuprem paling rendah. Okay. Kalau tulis meningkatkan nilai voltan boleh? Meningkatkan nilai voltan pun boleh. Ha. nombor tiga. Nombor tiga tak boleh meningkatkan. More voltage will be supplied boleh? Okay, more voltage BB supply. Ah ni jawapan korang Okay, ni boleh terima more voltage BB supply. Ah ni tanya private meningkatkan nilai voltan boleh juga Okay, so tu terima. Meningkatkan nilai voltan pun boleh juga diterima. Okey. Tak, yang ni untuk nombor 2. Nombor 2, nombor 2 mana? Atas ni. Meningkatkan voltan boleh? Ni boleh meningkatkan voltan boleh yang ni. Diterima. More voltage will be supply. Terima. Kat sini. Yang ni terima. Okey. Nombor tiga ni macam mana? Kenapa ambil kuprum? Ha, cuprum is material with low resistance. Okay, cuprum is cuprum has low resistance. Rintangannya rendah. Okay. So nampak macam transformer tapi transformer campur elektrik. Okay, C, C penting. Kenapa pakai alternating current dekat transformer? Kenapa tak boleh pakai direct current? Kenapa tak boleh pakai bateri? Kenapa kena pakai alternating? Cikgu boleh ke beri sebab yang sama? Boleh. Sebab yang sama memang boleh. Tak ada masalah. Contoh eh, kalau kata soalan spring. Soalan spring dengan soalan rintangan antara adalah antara dua topik yang reason dia selalunya reason sama. Contoh kalau macam spring. Korang nak ambil uh, spring yang keras. Okay, spring yang keras. Korang kata korang ambil spring yang keras. Spring yang dawai dia tebal. Kenapa uh, dawai yang tebal lebih keras? Okay, diameter dia kecil. Reason dia kenapa? Diameter yang kecil lebih keras Okay lagi apa? Uh, uh, spring yang pendek, kenapa pendek? Lebih keras Reason tu semua sama, boleh? Sama juga dengan elektrik Okay rintangan rendah, rintangan rendah, rintangan rendah, boleh tak ada masalah Right? Tak ada masalah, boleh Rintangan, so jangan fikir nak cari lain, tak apa Memang rintangan, kalau ada reason yang sama, memang boleh sama Tak jadi masalah, tak jadi isu Okay yang C, kenapa transformer kena pakai alternating current Tak boleh pakai direct current kalau transformer dia tak boleh pakai dengan direct current sebab kalau korang pakai direct current takkan berlaku induction aruhan okay so bila pakai arus ulang alik okay supaya tujuan dia supaya berlaku oh. Sekejap eh. Okay. Alternating current. Kalau cikgu buat ni. Nak bagi faham. Contoh ni alternating current. Ni cikgu lilit. Ni transformer eh. Okey, cikgu lilit. Depan belakang, depan belakang, depan belakang, sini. Okey, depan belakang. So, alternating maksudnya, current lalu ke atas contoh. So, current dia sini. So, kalau kita pakai right hand grip, dia akan jadi gini. So, atas ni jadi utara, bawah ni jadi selatan. Okay, tapi bila dia alternate, dia tukar, nanti bila dia lalu bawah, current dia ke sini. So dia punya uh, jari kita akan jadi macam ni Right hand grip So bawah ni pula jadi utara, atas ni jadi selatan Sebabkan magnet tu, sebabkan core tu berubah-ubah Dia punya kutub Okay, barulah kita boleh menghasilkan aruhan Okay, menghasilkan aruhan Jadi kenapa kena pakai arus ulang-alik? Kenapa kena pakai alternating current? Okay, perubahan Arah arus menghasilkan aruhan pada uh, gegelung sekunder. Okay, changes, change in direction of current. Produce induction in secondary coil ha, Okay secondary coil ni sebabkan dia berubah-ubah kutub So coil yang dekat belah secondary ni akan berlaku induction Aruhan berlaku pemotongan flux Okay berlaku pemotongan flux ha, Baru boleh berlaku pemotongan flux Dekat situ kalau tak, tak boleh berlaku. Sebab tu tak boleh pakai direct current. Direct current ni lalu satu arah je. So bila lalu satu arah, kutub dia kekal sama, tak berubah-ubah. Kalau kata utara selatan, utara selatan je. So tak boleh berlaku induction. Induction bila ada pemotongan flux. Bila magnet tu gerak masuk, keluar, masuk, keluar. Tapi transformer tak bergerak. So bila transformer tak bergerak, macam mana magnet tu nak masuk, keluar? Cara dia guna alternating current supaya dia punya kutub boleh berubah-ubah automatik sendiri. That's why kita kena guna alternating current supaya the changes of current flow induce the secondary coil. Induce a current, produce a induce current in secondary coil. Hasilkan arus-aruhan dekat lita sekunder. Sekunder baru induction. Maknanya yang ini baru induction. Aruhan elektromagnet. Primary ni belum aruhan. Primary ni elektromagnet. Topik 3.1. Okay, primary ni topik 3.1. Aruhan dia 3.3 ni dekat sekunder. Bukan dekat primer. Okay, bukan dekat primer. Dapat? Uh, to produce induced current, yes, boleh terima. Okay, to produce induced current pun boleh terima. Jawapan Sarah tu boleh terima. Okay. Tak ada kira-kira lagi. So, kita masuk the last one. So, setakat ni kira-kira 13 markah. For the whole 60 marks, markah kira-kira 13. Okay, the last one is Uh, lens So topik yang popular kalau lens adalah convex lens Dan yang popular convex lens sebagai magnifying glass So please cuba lukis ni 2-3 kali So korang akan dapat lebih jelas lah Sebab ni antara yang popular Paper 1, paper 2 suka keluar magnifying glass uh, So cara dia Tiga markah, dia mesti lukis ha, Namakan jenis, jangan salah convex lens ataupun korang tulis convex pun betul korang tulis cembung pun betul kanta cembung pun betul kalau bentuk lain je salah ataupun tertulis cermin cembung ah ha, tu terus salah okey sebab dia kanta so ray diagram tiga markah so tolong study ni tiga markah ha, tiga markah cikgu lukis pertama dia menumpu straight sampai garis tengah menumpu pergi ke F Okay, tarik pergi ke F Tapi jangan lupa tarik ke belakang Alright And then garisan kedua Cikgu pakai warna biru Dari objek lalu Lalu tengah-tengah ni Okay lalu tengah-tengah ni So tarik putus-putus kat belakang Oh dia berjumpa jauh lagi ha, Tanda sikit Okay So dia bertemu kat sini ini adalah dia punya image. Okay, so cikgu tanda image. So macam nak baca image banding dengan objek. Objek kecil, image tinggi. So image tinggi magnify. Besar. Objek anak panahkan ke atas, image pun sama ke atas. So upright. Bahasa Melayu tegak. Kawan tegak maya Kawan upright virtual Okay kawan upright virtual ha, Tu memang tak boleh tukar lah sama So dia akan tanya Dia minta dua Okay macam ni kalau dia minta dua korang bagi tiga Contoh korang bertulis Virtual Upright Lepas tu saja tambah kat bawah ni magnify Okay maya Tegak Besar Okay, kalau confident tak apa sebab dia akan bagi dua markah juga. Bahaya dia macam ni. Okay, bahaya dia eh. Tiba-tiba cikgu tulis kecil. Apa jadi? Okay, apa jadi? Kecil ni salah kan? So, dia akan jadi right cancel, uh, wrong cancel right. Maksudnya, elok dua yang atas betul sebabkan korang tulis ketiga, ketiga tu salah. Ha, so, tolak markah. So dapat satu je lah ha, Sebab tu kalau yakin Boleh tulis tiga-tiga Tapi tak yakin Tulis yang korang tahu je Okay kalau yang kita tahu Yang kita boleh nampak Yang kita boleh nampak Image dia jadi besar Yang kita boleh nampak Anak panah dia tegak ha, So kita ambil Tegak dan besar Okay So tak ada kira-kira Okay so yang kat sini Dia punya Uh, trick ataupun ini yang korang kena choose, make a decision. So ni last part dalam bahagian A, you need to make a decision. Tapi untuk bahagian ni, penting dia kalau korang tak ingat dia punya konsep, selalunya memang akan banyak hilang markah lah. Tapi cuba uh, contoh macam ni masalah ni, mikroskop ni, sebab ni mikroskop. Okay, mikroskop dengan teleskop berbeza sikit. Kalau kalau uh, teleskop, cikgu pilih teleskop dulu. Teleskop yang dekat dengan mata tebal. So bila tebal, dia punya focal length ni, eyepiece pendek. And then depan kita akan ada panjang, nipis. Ini untuk objek, FO dia mesti panjang. Eyepiece dia mesti pendek. So power dia tinggi. Yang untuk objek, power dia rendah. Okay, tu beza pertama And then jarak antara kanta Is FO plus FE Okay, tu teleskop, teleskop Mikroskop terbalik Mikroskop, kalau korang tengok mikroskop Dia punya tengok mata Yang kita letak mata ni panjang So dia terbalik Dekat mata kita ambil nipis Yang F dia panjang FE mata panjang Power rendah Okay, lepas tu dia ada sengit macam ni And then ini untuk kita tengok specimen. Okay. So yang ni pendek. Ni kanta objek dia pendek. Power kanta objek tinggi. So ni tebal. Image akhir. Image akhir dua-dua eh. Teleskop dan Image akhir dia sama. Virtual inverted magnify. Maya. Songsang. Dan besar. Dua-dua sama. Bezanya teleskop tengok benda yang jauh, jauh kecil nak jadikan dia besar. And kalau mikroskop benda yang memang kecil nak jadikan dia besar. Tapi kita tengok dia rapat-rapat. Okay, dia ada beza kat situ. Image akhir sama. Okay, so kita pilih. Kita choose. Okay, last one. Ah, ramai dah keluar. Sorry, cikgu ambil masa. Boleh kan, ni? Sikit lagi. Okay, pertama kita nak pilih kanta yang mana. Ah, ini sebenarnya semua ni adalah fakta. So, kalau korang tak ingat fact dia, memang selalunya out lah. Okay, kalau tak ingat dia punya fact, memang susah sikit lah. So, fakta pertama, kanta objek untuk teleskop. Okay, untuk teleskop. Uh, kanta objek adalah kanta yang duduk dekat Okay, kanta objek ni mesti duduk antara 2F dan F. Okay, and Kanta mata dia adalah kurang daripada F. So kat sini, kalau ada satu perkara yang korang tahu yang ni. Ah, Ini hanya untuk mikroskop. Yang ini sama dengan ni, ini untuk teleskop. Okay, so dari situ dah nampak jawapan jawapan DL. Okay, jawapan DL. So, untuk yang ni, kanta objek, uh, kita bagi terus lah, bagi tahu kedudukan dia. Okay, kita bagi tahu kedudukan dia, kita nak ambil yang mana. So, tulis-tulis jawapan. Okay. FO. Ini fakta lah ni, cikgu tak boleh nak terang apa sangat. So, kalau maksudnya macam ni. Ini uh, F, sini 2F. Oh ah yes, ni mikroskop, mikroskop. Okay, mikroskop yang L tu. 2F F, lepas tu objek duduk di antara. Okay, kenapa yang pertama kena ambil kanta yang objek dia duduk di antara 2F dengan F supaya image pertama dia kita akan dapat real inverted and magnified. Nyata, songsang dan besar. Menghasilkan image yang nyata, Song sang Dan besar Image pertama Okay real Inverted And magnify Okay real inverted and magnify Okay yang kedua Jarak D Okay D dia Lagi besar daripada FO Campur FE Sebab kita nak Supaya Ini fakta lah macam ni cakap eh Ini semua fakta Uh, okay Cikgu rasa ini ini cikgu sambung esok lah kot Sebab senang cikgu tunjuk aku orang Dia punya fact Okay dia punya fakta lebih lebih jelas lah Kalau tak macam ni kita bincang je Cikgu rasa ni kita sambung esok Cikgu akan cerita lagi detail untuk mikroskop and teleskop Okay Alright Okay so itu je kot untuk hari ni uh, Cikgu akan sambung yang tu esok So esok kita akan buat bahagian B and bahagian C Okay bahagian B dengan bahagian C Kita akan bincang lebih kurang 4 soalan Tapi maka ada 20-20 And then campur yang tadi Okay sebab so, ni pun ada yang ni Boleh ke? Clear? Untuk sesi ni So harapnya dia punya objektif adalah Korang tahu apa yang boleh tulis Apa yang tak boleh tulis Okay yang tanya macam mana Boleh buat simbol ke tak? Boleh Boleh tapi kalau boleh Jangan tulis uh, Raja Rajah lebih lebih besar tak boleh ambil apa yang dia minta. Contoh dia kata isi padu. Tulis dulu. Isi padu 5.1 baru simbol 5.2. Contoh macam tu. Okay. Alright. So itu sahaja untuk hari ni. First cikgu minta maaf ambil masa korang lebih setengah jam. So terima kasih kepada yang stay sampai pukul 6. Uh, kita jumpa untuk sesi esok untuk bahagian B dengan C pula. Okay. So itu sahaja untuk hari ini. Okay, tak apa cikgu. Thank you. Alright. So, thank you korang join the class. See you again tomorrow. Okay, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Sorry ambil masa korang.